nusyus dari sudut perbuatan, tindakan dia. Apa yang dia buat sampai dia nusyus? Nusyus apabila bertindak menolak ajakan suaminya, iaitu isteri tidak mahu disetubuhi tanpa sebarang keuzuran syar'i, walaupun hanya bertindak menghalang suami dari mendekatinya. Kan? Dengan sabda Nabi SAW yang maksudnya, hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan juga At-Tirmizi, yang bermaksud daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Rasulullah SAW sabda dengan maksudnya, apabila suami mengajak isterinya ke tempat tidur namun isteri menolak ajakan tersebut dan tindakan tersebut membuatkan suaminya marah, maka para malaikat akan melaknatinya sehingga waktu pagi tanpa sebab yang syar'i. Apakah sebab-sebab yang syar'i? Tengok dalam keadaan tadi tu, sekiranya isteri sedang sakit, sakit demam betul ni, panas badan ni, boleh tak kalau minta excuse? Boleh tak? Boleh ke tak boleh? Eh, mana boleh ke tak? Boleh. Sakit isteri siapa ni? Dan keadaan ini tafsir kepada hadis tadi tu, syarah sebagai tafsir, syarah kepada hadis tadi. Sekiranya isteri sedang sakit ataupun tumbuh bisul yang akan mengisanya jika mengadakan hubungan kelamin, tak kira bisul di punggung ke, ya, so kena sebutlah ni ya, ataupun di mana-mana part yang memang dia tak selesa untuk berhubungan kelamin, kan? Jadi perkara tersebut merupakan keuzuran, bukan satu penderhakaan. Apa tadi kalau isteri sakitnya sakit teruk-teruk, demam denggi, boleh? Macam-macam zaman sekarang ni, influenza lah, macam-macam. Jadinya kalau sakit sahaja memang ada disebut apa namanya dalam syarah kepada hadis tadi, ya, bahawa isteri tadi boleh minta excuse, tapi cakap molek-molek lah, kamu tak nampak ke sakit ni? Itu tak boleh, tak payahlah marah gitu, cakap lah saya betul-betul tak larat ni, ya, boleh gitu, boleh cakap lah ya, elok-elok. Kita belajar ni untuk keharmonian rumah tangga, ya, bukan untuk balikkan bergaduh dengan suami, ya, baik. Kemudian sekiranya berlaku perkara tadi, maka isteri tadi bolehlah dia menolak tadi ajakan tadi dengan baik. Isteri tidak boleh disabitkan dengan nusyus. Kalau dalam keadaan tadi tak boleh, tak boleh disabitkan dengan nusyus, tak boleh. Dan apa namanya, keinginan suami tadi itu tidaklah dikira ditolak dengan sebab derhaka. Faham ? Okey, baik. Apa lagi keadaan-keadaan yang isteri tadi boleh menolak? Menolak ajakan tadi ketika berpuasa di bulan Ramadan. Isteri berhak menolak ajakan ataupun kemahuan suami tadi. Ni ustazah ni, ada satu hamba Allah tadi pun ustazah, dia kata masa bulan Ramadan, suami dia tetap suruh isteri balik waktu tengah hari untuk bersama. Macam mana ustazah? Macam itulah. Dia dah balik, dah benda tu pernah berlaku, kena kafarah lah. Kafarah puasa 2 bulan berturut-turut kepada suami. Isteri tak, ya, suamilah kena kafarah, ya. Ataupun tak boleh, tak mampu, kena bagi makan pakai miskin. Berapa orang? 60 tahu, bagus. Itu puasa itu dia bagi tahu dah ustazah. Okey. Diterima. Baik. Kemudian dia kata, kalau berlaku pada bulan Ramadan keinginan tersebut daripada suami tadi, maka isteri berhak menolak, berhak untuk menolak dan tidak disabitkan dengan nusyus. Sementara itu dalam keadaan lain pula, isteri sedang mengqadakkan puasa. Ini keadaan-keadaan yang bertolak ajakan tadi. Diqadakkan puasa wajib dia, maka suami tadi tidak berhak untuk memaksa isteri membuka puasanya kerana keinginannya. Juga tidak dilarang daripada isteri tadi meneruskan puasanya dan dia tidak disabitkan nusyus, dan hak nafkahnya tidaklah gugur.